ni aku dah ingat terus. Luar terus. Abel, ya Allah. Ini tak abel. Ai nak bila tengok ni lah. Nak bagikan nasi koyu tahun instan ni. Ada lagi ni. Thank you, Pak Ezo. Tak apa. Ada rezeki pun bagi. Kita luarkan je lah. Luarkan je lah pasal kau. Luar terus. Luar terus. Luar apa? Tadi kau cakap kau nak luarkan perasaan dia. Ha. Mana ada? Luar je lah. Tak, eh. Aku tak suka dia lah. Kau ni. Kalau aku tak suka dia, kenapa kau add dia? Tadi kau cik dia. Pas tadi kau cakap macam mana? Ha? Mana ada? Lah tadi kau cakap lain. Lepas tu malu-malu pula. Ya Allah. Tak payah menipu. Ni kalau girlfriend aku tengok mati aku duduk masak ni. Oh, dah ada girlfriend. Oh. Dah ada girlfriend eh. Hai ya. Nak lain TikTok ya. Besar ada unicorn ya. Dia dah nak stream ke? Sekejap lagi. Aku buat dia ni ke? Okay. Dia tak main lah ke? Tak tahu sekejap. Haa ni ke? Ini dah ini. Kenapa ni gigi buaya kah? Eh mana ada you? Saya tak nak masuk. Tak nak masuk. Eh ini bukan rumah buaya. Joko. Iya. Lagi tak ke? Hah? Okay bye. Nak ke mana? Bodoh. You cepat-cepat nak ke mana? Oh, nak jadi boyo juga, nak cari boyfriend nak. Oh. Cari orang main. Sini kan ada. Boyo ni. Tak tahu. Bye. Yeah, bye. Aduh. Aduh. Garang si Yuki. Kau nak main PUBG lagi? Hmm? Jom main Mobile Legends. Aku nak main ML lah ni. Jom. Jom. Lisa Suryani. Hello my bitch. Kita nak off. Bye bye. Yeah, nanti bye. Nanti jumpa lagi eh. Okay. You duduk Perak kan? Yeah. Rumah warna apa? Warna coklat. Sama, betul lah. You jiran dengan I je, rumah I warna merah. Yelah memang betul lah. Rumah siapa lagi? Rumah you. Rumah you eh? Haa, rumah I. Okay, aku on this call. Okay, bye. This call aku ni. Eh, nak kena? You kata you nak off dah? Tak ada lah. Mana ada? Miracle je nak off. Nah, I nak borak dengan you. Yeah. Haa. You nak buat apa? I pun tak tahu nak buat apa. You buka topik. Sebab I gagap sikit. Okay, I buka baju. Ah, you buka baju? Eh, sabar dulu. Jangan buka baju lagi. Sabar dulu. Okay, baik. Okay, tak. Okay. Okay, bagus. Nak borak apa? Aku tak tahu nak borak apa. Hello? Hello? Ya, yes, saya. You tengah live ke? Haa, tengah live. Kita nak buat apa? I tak tahu.
tentang wafer. Eh lagi tak tahu. Asa nak air keluar ke? Seminit, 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 seminit. Okay. Okay. Terima kasih tau teman. Okay, bye. Bye. Eh apa tu? Air keluar tak? Air keluar tak? Okay, okay, okay.